Okay guys, saya Hairul Azrin. Saya nak mengumumkan yang saya berhenti berlakon for good. Sebab saya dah buat semua benda dah. Wow. Saya dah jadi seorang pelakon daripada stun. Saya dah jadi seorang pelakon filem. Saya doa saya jadi hero filem. Dan Allah makbulkan saya, sekarang saya jadi action hero filem. Dan filem-filem saya Pascal membuat 40% orang jadi tentera. Dan filem Malbat ni lah filem yang insyaAllah terakhir. Filem terakhir saya sebagai anggota tentera, sebagai pelakon. Sekejap, ini betul ke? Dah melawak kan? Hanya kan buat melawak benda-benda macam ni? Tak, ni cerita betul. Sebab saya rasa saya, Allah dah bagi saya macam-macam. Melainkan saya manusia yang tak reti bersyukur. Dan saya dah buat belakang tabir sebagai stuntman, extra, investor untuk filem-filem, director, producer, semua benda saya dah lalui. Dan perjuangan saya, biarlah saya akhir dengan satu filem yang membanggakan saya. Harul, benda ni record tau. Kita boleh edit balik kalau kau nak edit sebenarnya. Sebab benda ni, sebab tak ada keluar mana-mana lagi cari era dia tau. Ya, yeah, betul. So, saya ambil. Tapi hang tak nyanyi pun lagi. Saya dah. Saya masinga. Masinga. Saya ada single, Semerah Mawar Merah kat YouTube pun saya dah buat sebagai penyanyi. Jadi, Harul umumkan ni, beritahu nak berhenti berlakon. Maksudnya berhenti langsung terus dari dunia hiburan atau apa? Saya masih lagi aktif kat social media, TikTok. Besara daripada cuma tak nak berlakon. Cuma saya tak berlakon sebab ada orang yang tak sempat tengok mak bapak dia. Sibuk dengan kerja. Ada orang tak sempat tengok anak-anak dia membesar. Saya alhamdulillah mak saya masih ada. Macam saya pernah tengok Radin ni cerita juga Radin kan. Sorry Din. So saya buat kajian dan juga untuk diri saya, untuk family saya. Macam saya tak dapat tengok. Bila saya buat filem, saya perlukan 6 bulan. Saya buat badan seminggu 6 kali, pagi petang malam. Tahu-tahu anak saya dah besar. Tahu-tahu diorang dah pergi sekolah. Dan saya tak sempat nak buat benda tu semua. So saya dah dapat, saya dah cukup. Saya dah rasa enough. Dah rasa puas dengan apa yang saya buat. Dan Hanis juga setuju dengan keputusan. Ya, Hanis pun dah lama tak lakon. Dan kami akan fokus bisnes kami. Tapi kami mesti ada kat social media, boleh jumpa, boleh member. Ini adalah satu pengumuman tergempar. Ini macam breaking news. Di 3 pagi era hari ini. Ini dah lama Hairul fikirkan. Ini sebelum awak berlakon dalam filem ni. Sebab tu saya buat yang terbaik untuk semua filem action saya. Biarlah orang nampak. Biarlah dunia ataupun orang Malaysia hargai pengorbanan pelakon-pelakon kita. Macam mana kami susah senang, saya patah dan macam-macam. Betul. Untuk orang appreciate filem-filem kita. Dan sama juga untuk filem tentera, saya harap orang Malaysia bangga dengan tentera Malaysia. Itu je harapan saya. Kalau kata satu ayat yang saya dah tadi. Ini adalah seolah-olah misi terakhir anda. Misi dalam filem, filem terakhir anda. By the way, saya link satu filem, Adhan Samsung Yusof. Mungkin keluar tahun depan. Tapi saya tak tahu. So yang ini saya boleh umumkan, pasti saya dah tak ada berlakon. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.